Siapa bagi dia cakap cikgu belanja dia makan? Malu apa? Hello, hello. Hello, nama tu saya. Macam Isul. Hai. Saja saya. Eh, saja. Tak cakap ke? Hello. Hey, baby. Hello, I talk about you. Assalamualaikum. Hai. Apa khabar? Kan. Hai. Boleh tak kata hai? Say hi, say hi. Hello. Kami berjaya buat dia cakap. Bye bye. Kata bye bye. Bye bye.